Okay, so kita start with this kind of uh, example or exercise. Okay, kini kita nak dapatkan moment about point P. Okay, so how many forces we have? Kita ada dua force. The first adalah 400 Newton. <coughs> another one is 520 Newton. Pointing this way. Okay, then Dr. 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 <laughs> desktop. Okay, kejap. nampak Dr. desktop Dr. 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 Okay, tak nampak dah tak dia Kejap. okay, nampak dah. Lupa <laughs> saya nak resume tadi. Nampak. Ah, okey okey betul. Betul. Ah, dah video ni betul. Ha, saya record. Okay. Uh, so, look at this exercise. Uh, we have two forces. We have 400 Newton and also we have 520 Newton. So, we need to find moment about point P. Okay, then first adalah uh, kita resolve. First, kita tengok yang 400 dulu. So, we taking moment about point P equals to 0. And then, kita tahu bukan 0 lah. This one is not resolve equilibrium. Kita nak dapatkan moment about point P, then we assume that count sorry clockwise is positive alright so apa yang kita boleh buat adalah MP sama dengan first adalah kita akan ambil 400 horizontally so 400 maksudnya memang di, di horizontal lah, dia tak ada vertikal kan 400 bila dia point P distance apa yang distance uh, apa distance yang kita boleh ambil distance mesti daripada P ke line of force 400 ni lah so distance mesti daripada P ke sini So this is our D. So berapa distance kat sini? D. 3 tambah dengan jarak ini. Macam mana nak dapatkan jarak this one? Sin 30. 4 cos 30 is ini. Betul? Sebab so 30 dia bagi from vertical bukan daripada horizontal. So kena cos lah kita nak resolve it to vertical. So 4 cos 30. Jadi berapa jawapan dia? tiga tambah empat kos tiga puluh. Masa apa masa? Enam point empat enam. Enam point empat enam meter. Jadi, dia dapat D daripada situ dan kita ambil empat ratus. Darab dengan enam point empat enam. Positif ke Negatif. Positif kan? Sebab bila kita dapat point P, 400 ni dia ke sini. Bila kita buat rotation, macam ni. So, dia akan bergerak ke clockwise, which is we assume positive clockwise. So, positif lah kan? Okay. Then, settle yang 400. So, kita nak dapatkan 520 pula. So, macam mana kita nak dapatkan 520? First adalah, kita kena reserve kalau dua sebab 520 disengit. So, maksudnya bila disengit, kita akan ada dua force. First adalah force yang... Vertical Satu lagi force yang horizontal Ke sini 5 Kat sini 5, 2, 0 Dia mesti darab dengan apa? Untuk dapatkan uh, uh, Result uh, Sorry uh, Component of the force Dekat Y Kena darab dengan berapa? 12 Per 13 Kan? This one 5, kosong. 5 13. Okay, clear? Faham? Ada soalan nak tanya? Itu adalah false. Kita resolve yang false dulu. Okay, so berapa jawapan this one? Sekejap, saya ambil calculator. Kat mana calculator saya ni? Tiga plus tu dia daripada teorem Pythagoras ni doktor. Ha uh, uh. Berapa jawapan dia? 480. Yang mana? Ah uh, atas. So, yang di soalan 480 yang di one? bawah. Dua ratus. Sudah 200 Dua ratus. Dua ratus. Dua ratus. So itu adalah force. Sekarang ni kita nak dapatkan D. So let's say we kita ambil yang atas dulu 480. 480 resultant dia component of force mesti ke atas daripada point A. So this one is 480. Then jaraknya berapa? Jaraknya daripada mana ke mana? Daripada P ke line of force. This one. Betul? D. So, D-nya berapa kat situ? D from P to A. d from p to a p to a berapa 4 sin 30 betul tambah 10 and then 10 kan Itu dia jawapan kita lah 4 sin 30 12 12 haa 12 jadi bila kita result 480, dia punya rotation tu counterclockwise or clockwise? Rotation from point P, 480. Counter, counter, counter counterclockwise. Counter, clockwise. Jadi counterclockwise. bila counterclockwise, dia must be negative. So negative 480 darab dengan 12. Okay, clear? Satu lagi force adalah 200 yang vertical. This is 200. So, 200 jaraknya kita nak ambil daripada bagaimana? Daripada line of force ini ke P. Distance this one. From P to A. Berapa? 4. Tambah ke tolak? Tambah kan? Sebab clockwise. So, tambah 200. Darab dengan 4. Cos 30. Betul? 4. 4 cos 30. So jawapan kita berapa? MP 400 darab 6.46 tolak 480 darab 12 tambah 200 darab 4 cos 30. Negatif betul. Ah, uh, uh, negatif 2483. Since kita dapat negatif 2483 Newton meter, maksudnya jawapannya assumption kita salah lah. So, maksudnya 2483 Newton meter, rotation mesti counterclockwise. So, this is our answer. Okay? Dia mesti counterclockwise. Is that clear? Ada soalan nak tanya? moment about 2D. Tak ada? Semua dah faham? Okay, kalau dah faham, kita tengok next exercise. Okay, yang ni melibatkan tiga force. Kita ada tiga force dekat sini. Determine the magnitude of F3. Kita nak dapatkan F3. If the moment of all forces about point A equals. Ini so, ni dia dah bagi. Ya, dia bagi moment. Dan sekarang kita nak dapatkan force pula. F1 is given 300 newton. And F2 is given 400 newton. Okay. So, macam mana kita nak buat? So, kita dia dah bagi tahu 4,800 newton meter clockwise. Positif lah. Dia isim positif kat situ. So 4,800 dan kita tengok yang F1 dulu lah. So 4,800 ni adalah moment. Kita assume positif this one sama dengan. Ok, tengok F1. F1 bila dia anak panah macam ni maksudnya point of force dia mesti dekat sini lah. Jadi kita boleh buat direct ke bawah. Okay. which is with angle dia daripada sini ke sini sama 30. Okay, betul sama 30. Jadi, this is our F1 which is 300. So, kita nak resolve kepada X and Y. First adalah di sini. F1 mesti 300. Sin 30, isn't it? And this one must be 300 cos 30. Okay. 4800 dia kita ambil yang 300 sin 30. Ada momen ke tak? untuk force yang komponen x Ada momen ke tak from point a kita ambil from dia bagi tahu from point a momen kita dia bagi from point A which is 4800 Ada momen ke tak untuk force 3, 300 sin 300 sin t Tak ada Tak ada okay. Tak ada sebab sebab kita tak ada distance yang perpendicular from line of force So, this is our line of force. Okay. Dia sama line dengan point of rotation. Maksudnya, tak ada, tak ada distance. Bila tak ada distance, maksudnya, tak ada moment. Okay. Tak ada moment. Yang ada moment hanyalah 300 cos 30 with distance 2 meter, isn't it? So, kita ada 300 cos 30 sahaja yang kita boleh consider moment. So, direction dia mesti dia sama arah dengan assumption yang dia bagi tahu. So, 300 positif lah. Cos 30 mesti darab dengan 2. Okey? Mesti darab dengan 2. Dan untuk F1, untuk F2 pula. F2 sama eh uh, Dia bagi yang dia bagi yang sama eh. Okey. Hmm, F2 arah dia ke bawah. Saya ingat ke bawah. Okey, bila kita tarik dia ke bawah sini. 60 dekat sini. Sama. Alright. 60 dekat situ. This, which is 400. So, bila kita resolve first adalah kita akan dapat this one. Which is 400 sin 30. Satu lagi kita akan dapat 400. Sorry, cos Sin 60. 400 sin 30. Eh sorry cos 60. So sama 400 cos 30 tak ada moment yang terhasil sebab distance tak tak ada yang distance perpendicular yang ada hanyalah 400 sin 60 which is distance yang kena ambil daripada point A ke point of force or line of force. Sini line of force. Jadi 5 dengan positif lagi. So tambah 400 sin 60 darab dengan 5. Okey. Darab dengan 5. Last one, kita ada F3. F3 is unknown. Kita nak dapatkan F3. Okey. F3, dia dah bagi dalam bentuk uh, dimension. 4, 3, 5. Dan kita boleh dapatkan F3. First, resolve to X and Y dululah. So, kat sini bila kita resolve, kita akan dapat F3. 4 per 5 ataupun 3 per 5. Empat per lima ataupun tiga per lima? Tiga per lima. Tiga per lima lah. Okay. And this one. F3 mesti empat per lima. Okay. Then for F3 tiga per lima. Distance-nya daripada mana ke mana? In line of F force. So this is our distance. Kita kena consider lah. So berapa empat kan? So that rotation dia counter keluar. So negative. Negatif, F3, 3 per 5, darab dengan distance-nya adalah 4. Okey. Dan satu lagi adalah F3, 4 per 5, rotation arahnya adalah positif. F3, 4 per 5, darab dengan distance-nya adalah berapa? 5 kan? So line of force, sini ke sini. 5. So darab dengan 5. Okey, cuba dapatkan F3. So berapa kita punya nilai F3? Empat lapan kosong kosong tolak tiga ratus darab kos tiga puluh darab dengan dua tolak empat ratus sin enam puluh darab dengan lima. So kita akan dapat Berapa? Bahagi. 12 per 5. Berapa jawapan? Dapat? Dapat berapa? Berapa? 0.3 bahagi dengan uh, 3.98 3.98 4.5 darab 5 Tolak dengan 3.5 darab 4 kan 3.98 betul 3.98 Betul lah, 398. Ada yang dapat jawapan lain? Macam tak betul je, 398 ke dia betul? Doktor saya tak sure betul ke tak tapi saya dapat 1592 1592? Ah, ya yeah. 1592 Okay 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 darab 5 darab sin 60 okey bahagi dengan mm um, 4 tolak dengan 12/5 1592 betul lah 1592 newton so this is our answer lah okey faham clear Ada soalan nak tanya? Simple kan? Uh, Betul. The... Yes. Yang F3 tu, uh, macam mana dia dah 3 per 5 dengan 4 per 5 ni? Dia sebenarnya konsep trigonometri, trigonometri dia bagi sudut kat situ. Kalau tak nak guna yang macam ni, dapatkan sudut dulu pun boleh. Tak ada masalah. Sudut yang dia macam tu adalah teta. Contoh teta kan? Theta. Theta kita boleh dapatkan theta using dimension dia bagi. Sini 3, sini 4, sini 5. Okay. So, kalau kita nak dapatkan sin theta, sama dengan berapa? Dia mesti 3 per 5. Kalau kita nak guna cos theta, dia mesti sama dengan 4 per 5. Sekarang ni, kita nak resolve F3 dengan F F3 dekat x and y component. Bila kita nak resolve dekat x component, jadi kita guna cos theta or sin theta. F3 dia mesti sin theta kan? So sin theta dia mesti guna 3 per 5 lah. Untuk cos theta pula, bila kita nak resolve dekat y, kita mesti guna F3 cos theta. Cos theta kita adalah 4 per 5. So kita ganti je lah dengan 4 per 5. Okay, clear? Okay, data clear, clear. Alright, ada lagi soalan? Cuma faham eh? Untuk moment 2D dia tak ada susah sangat. Dia just uh, simple lah. Cuma yang, yang yang paling penting kena tahu macam mana nak resolve dan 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 macam mana kita nak dapatkan dia punya distance tu. Alright? So, kalau tak ada soalan dan kita boleh teruskan ke... Kena buat lagi exercise untuk moment 2D ni. Saya tak risau sangat untuk momen seri ni sebab very straightforward je. Kan? Buat satu lagi question lah. Nak buat satu lagi? Okay, kita tengok yang uh, example yang previous test yang saya buka. Okay. Tengok this one, this exercise uh, Determine the moment Okay, the moment of the force 100 newton about point O Using nah, Dia beritahu, using First adalah component of the force at A B Component of force at B By first transmitting the force at A to B Apa maksud dia ni? Okay, first adalah Dia nak dapatkan moment about force 100 newton about point O Mana point O? This one Okay, first soalan adalah kita remain component of force dekat point A. So, apa kita akan buat? First ada, let's say we assume moment about point O is positive. Okay, so what we have? We have moment O equals to, this is question number A. Okay, which is uh, moment, first we need to resolve it to X and Y, isn't it? First adalah downward, satu lagi ke kanan. This one dia mesti 100 berapa? 100 cos 20 kan? Satu lagi this one mesti 100 sin 20. This one must be sin 20. And distance. Macam mana kita nak dapatkan distance daripada point ni ke sini? Dan juga distance daripada sini ke sini. Okay, let's say kita dapatkan this distance dululah. Distance yang ni. So macam ni kita nak dapatkan distance. Boleh tak dapatkan distance this one? Dapatkan distance yang yang ni dulu. Let's say this is y. So dapatkan distance y dulu. Berapa distance y? Y dia mesti sama dengan 5 sin 60 di sini. 5 sin 60. Angkatlah. 5 sin 60. So kita akan dapat 4.33 4.33 meter So dah dapat Y dan kita dapatkan this one pula So X, Y sama X So how to find X? Kita tahu tangent 20 sama dengan X over Y, isn't it? So, Y kita dah dapat 4.33. Jadi, X kita sama dengan 4.33 tangent 20 tangent 20 tangent 20 okey so berapa jawapan dia 4.33 tangent 20 1.58 Alright, 1.58 So, dah dapat X Dah dapat Y So, once kita dah dapat yang tu Kita boleh tentukan distance. Contoh kita ambil M100 cos 20 dulu. So bila kita tengok kita ambil point dekat point O, taking moment about point O, dia bergerak rotated about clockwise or counter clockwise. Counter. Counter. Positive or negative? Negative right. So negative 100 cos 20 jaraknya berapa? Jaraknya berapa? Kita tak tahu jaraknya daripada sini ke sini kan? We don't know. Distance. Dan kita kena dapatkan jarak this one dulu. So sebenarnya tak perlu pun dapatkan jarak X ni. Saya ingatkan 10 daripada sini ke sini. 10 daripada sini ke sini. This is 10. So kita kena dapatkan jarak this one sebenarnya. Tak perlu dapatkan X ni. Silap. So tak perlu dapatkan X. So hanya kat sini. Let's say this is. Okay. Saya pada balik lah dapatkan x yang ni. Okey. Dapatkan x yang this one. So berapa x tu? 5 cos 60 right. 5 cos 60. 5 cos 60. So kita akan dapat 2.5. 2.5. Jadi jaraknya daripada O ke line of force ni dia mesti berapa? Dia mesti 10 tolak 2.5 Okey silap Yang ni kita kena dapatkan juga ni Yang ni 1.58 tadi Sebab yang ni kita akan guna untuk B nanti 1.58 okey Betul 1.58 Okey untuk jarak daripada O ke line yang force A ni Dia mesti 10 tolak 2.5 Okey done yang ni And then lepas tu uh, Pasal apa? Lepas tu yang mana pula force kita ambil? 100 sin 20 kan? 100 sin 20 mesti positif lah. Tambah 100 sin 20. Distance ni adalah 4.33 lah. So, kita akan dapat moment about point O untuk soalan A. So, negatif 100 cos 20 darab dengan 7.5 tambah 100 sin 20 darab dengan 4.33. So, negatif 488.2. Negatif 488.2 Newton meter. Since negatif maksudnya rotation mesti 488.2 Newton meter. Direction mesti counterclockwise. So, this is our answer untuk A. Okay, clear. Untuk B pula, apa maksud B adalah, dia beritahu component of the force at B by first transmitting the force at A to B. Maksudnya, kita nak transfer force ni daripada A to B. We need to transfer force from A to B. Okay, kita padam balik. Okay. Sekarang ni point of force kita dah berubah from A to B. Okay, with, with value same, 100. So, kita just transfer it to here, which is 100 Newton. With angle sama 20, okay, maksudnya untuk resolve kita punya component sama lah 100 sin 20. This one, 100 cos 20. The problem, masalah sekarang, ataupun yang bezanya adalah distance sahaja. Okay, bila kita transfer force from A to B, dia akan berubah dia punya moment. Kenapa? Sebab distance-nya dah berubah. So, bila distance-nya berubah, 120 tak akan ada moment yang berlaku. Sebab apa? Sebab tak ada distance daripada O to B yang perpendicular. Yang ada hanyalah 100 cos 20 with distance dia mesti 10 tolak 1.58 yang kita kira tadi. 10 tolak yang this one lah jarak this one. So berapa this one? Kita kira tadi sini 1.58 kan? 1.58 kat sini tadi 2.5 right. 2.5 kan? So Moment about point O untuk salam B dia mesti 100 negatif lah sebab kita assume positif to clockwise. So negatif 100 cos 20 mesti darab dengan 10 tolak 2.5 tolak 1.5 8. So MO dia mesti 100 cos 20 darab dengan 10 tolak 2.5 tolak 1.58. So negatif. So negatif maksudnya kita punya arah assumption kita salah lah. Negatif 556.2 Newton meter should be 556.2 Newton meter counter clockwise. That is about question number B. Okay. And then soalan yang last one Determine the shortest distance between the line of force of the 100 newton force and point O. Kita nak dapatkan the shortest distance. Okay, kita nak dapatkan shortest distance maksudnya. Yang mana kita nak ambil? Maksudnya kita dapatkan shortest distance by using definition of moment. So this is our line of force. Okay, line of force. Then this is our shortest distance. D. So macam mana kita nak kira? Kejap. Hmm, something wrong ni kat sini ni. Sepatutnya dapat jawapan yang sama ni. 488 ni. Yang ni kena ada 45, 456. Haa. Ah, Doktor saya pun nak tanya tadi Yang MO yang first tu saya dapat negatif 556 Haa itulah saya pelik Negatif 556 kan Uh -uh. Negatif 556.2 so, Dia sepatutnya dapat jawapan yang sama Okay, 556.2 Newton meter Okay, dia mesti akan dapat jawapan yang sama Walaupun kita transfer mana-mana force Dekat mana-mana line yang sama Okay, even kalau kita transfer force dekat sini pun We will still have the same moment Alright, because Moment definition dia mesti kena ada Distance Uh, dia definition dia mesti line of force tu so mesti perpendicular to the distance alright dia mesti dapat jawapan yang sama lah ok alright once kita dah dapat kita tahu moment about point O adalah 556.2 Newton meter then by using definition of moment then kita akan dapat lah shortest distance dia so MO sama dengan F times D ok F kita berapa? 100 so yang ni 556 0.2 sama F 100 darab dengan D. Okay. Dan D must be 5.56 meter. So, that is our answer. Shortest distance. Okay. Clear. Ada soalan nak tanya? Any question? Tak ada. Tak ada eh? So kalau tak ada then uh, dah habislah topik ni sebab nanti kita akan masuk uh, untuk lebih faham kita akan ada topik satu lagi which is equivalent force couple system. That one is uh, ada kita kita akan masukkan elemen moment dekat topik that, that topic. Alright. Sekarang ni untuk hari ini kita akan habiskan moment 2D dan 3D. Okay. If no question, then we continue with uh, first part of moment 3D. Okay, sekejap saya buka slide. Okey, untuk moment 3D, Uh, moment 3D dia, dia nak kata sus kata senang tak senang nak kata susah pun tak susah. Tapi kalau tak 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 faham konsep akan jadi masalah lah. Okay? Dia kalau moment 3D, dia melibatkan tiga domain juga. I, J, N, K ataupun X, Y, Z as is. Alright. I, J, N, K. Kalau moment 3D, kita akan tengok konsep vektor. Alright. Konsep vektor. And then, dia akan ada, by definition of moment, kita akan ada rumus dia M sama dengan R cross F. Okay? Maksudnya, kalau kita tengok dari segi vector domain, dia dia akan, untuk moment 3D, dia akan guna cross product. Apa cross product maksudnya? By using right hand rule. Okay, contoh, kita nak dapatkan moment about point O with force this way, for example, F. Macam mana kita nak dapatkan moment dia? moment dia mesti by using right hand rule okay direction of moment must be ke atas lah okay to vector component of moment so F this is our distance R so by using this uh, right hand rule right hand rule macam mana saya lukis ni right hand rule untuk dapatkan dia punya moment moment mesti pointing upward lah sebab uh, bila kita transfer R ni ke sini, dia akan sama lah. Dia akan jadi, this is R, this is F, this is our moment. So, R, F, M. So, R dia mesti s to F. Alright? Dia mesti daripada F, R ke F. Bukan daripada F ke R. Baru kita akan dapat moment ke atas. Alright? Dia mesti daripada R ke F. By using definition of moment. Okay? Uh, okay, tengok-tengok. Uh, yang lukisan, this this one. Okay, so dia mesti rotation dia daripada sini kan. Macam tu. So daripada R ke F dan anak panah yang thumb ni arah dia mesti menunjukkan moment ke atas. Sebab tu kita kena start with R cross with F. Kalau kita start F cross dengan R, direction of moment ni ke bawah which is dia tak fulfill dia punya definition of moment 3D. So dia mesti kena dapatkan Uh, arah yang ke atas yang positif. Kalau direction ke bawah menunjukkan dia punya momen negatif. Alright. So that's why we need start with R baru cross dengan F. Okay. So untuk R ni sama juga untuk momen 3D kita kena pecahkan kepada Rx, Ry and Rz. Sama juga dengan F. Kita pecahkan kepada Fx, Fy and Fz. Okay. So, bila kita buat M sama dengan R cross F, this is R and this is F. So apa yang kita buat? Kita akan guna this one lah. Saya dah beritahu jelas lah dekat video tu boleh tengok balik. Dia punya concept of cross product. So I cross I mesti kosong, I cross J mesti, k, mesti K, I cross J mesti negatif J. So ini based on uh, rules number one lah. Okay. Kau nak guna rules number one. Kalau rules number two dia, dia boleh guna determinant punya concept. Okay. Ataupun rules number tiga guna citation vector formulation. Alright, boleh guna mana-mana as long as uh, you rasa senang kan. Okay, kalau nak guna number one then just go to number one. Kalau nak guna yang prefer number two then boleh juga. Ataupun nak guna yang konsep nombor tiga pun boleh juga. At the end, jawapan dia mesti sama lah. At the end, bila kita buat, kita akan dapat nilai moment yang sama lah. Alright? Nampak ni? Nampak dia punya moment exist ni? Dia mesti... A dulu baru cross dengan F dan kita akan dapat moment about point lah. Axis of moment mesti macam ni. Line dia. Okey, yang ni sama saya dah explain tadi uh, dalam dalam video boleh tengok balik lah. Okey, ni pun sama saya dah tunjuk dan yang ni apa ni? Moment about axis lah ni. Okey, kita tengok satu contoh moment about point. Yang ni ni apa ni? Moment about Okey, yang ni dah moment about exist yang 3D. Mana moment about point ni? Tak ada dalam ni. Okay, kejap saya tengok soalan. Saya tengok, kita tengok satu soalan untuk lebih faham, untuk lebih faham lah. Kejap, kejap, kejap. Okey, kita tengok contoh yang exercise 7.9 dalam buku ni. Ah, uh, doktor, kejap kejap nak tanya. Um, yes. Yang ni is it dia macam skala matrix ke? Skala matrix. Uh, uh macam rasanya macam mat dulu kot. Rasanya form 3, form 4 pada subjek pasal matrix. Macam ni juga lebih kurang. Ah dia boleh juga kalau nak guna konsep yang matrix macam tu. Okey dia dia sama je sebenarnya skala matrix vector matrix ni. Uh, cuma kalau untuk yang skala matrix tu uh, macam mana nak cakap eh? Dah dah pernah Saya dah pernah belajar masa form 5 tak silap. Aku form 4 <laughs> dah lama eh. Tapi tak apa. <tapi, dia dia punya vector product ni ah uh, lebih kurang macam tu lah yang matrix lah matrix lebih kurang lebih kurang okey dia dia kita guna domain ijnk yang 3d punya domain okey kita tengok satu contoh Ma, ah, tak ada bateri pula sekejap よね。Dia sebenarnya moment about point ni dia kita akan guna dalam topik moment about ezis sebab untuk dapatkan moment about ezis kita kena mesti dapatkan moment about point dulu. and that's why uh, mungkin kita tak akan detail lah untuk di topik petani kita akan tengok detail. Okay tengok kita tengok satu contoh for this topic. Okay. Sekejap. Okay, look at this one, this exercise, uh, exercise 7.9. The two forces, F1, 800 Newton upward and F2, 2000 Newton act at point C on the inverted L-shaped frame as shown. Determine the moment about point A. Kita nak dapatkan moment about point A. Okay, jelas tak dia punya direction uh, dalam 3D punya view. F1 dia hanya melibatkan Y axis ni? dia downward. Untuk F2 pula tu dia hanya melibatkan apa tu? Which plane? Plane apa? Untuk F2, ke tiga tiga plane dia terlibat ya? ataupun tiga tiga axis? Berapa axis yang terlibat tu? Berapa? Kita tak faham. <laughs> exist F2 tu dia hanya melibatkan berapa exist? Dua ke tiga? Dua je kan. Dua, dua Dua sahaja, x dan dua. y. Yes, x dan y sahaja. Okay. F1 y sahaja. Okay. sekarang ni kita nak dapatkan moment about point C. Apa dia punya sorry, moment about point ni. Apa dia punya definition? M A Okay. dia mesti kena darab dengan okay let's say kita, since kita ada dua force dan kita focus dekat salah satu lah untuk F1 dulu saya buat F1 MA dia mesti M sorry R cross with F1 okay tambah with R F1 lah R2 cross with F2 okay that is our moment A So kita buat yang R1 F1 dulu. R1 cross with F1 dulu. Okay. Ataupun saya buat MA1 lah. MA1 tambah dengan MA2. Boleh macam tu. So, dapatkan MA1. MA1 R1 cross with F1. So, what is our R1 in terms of vector component? From A to point C. RA1 must be RAC lah. Betul? RAC. From A to C kat sini. So, in terms of I, J, and K, resolve it to X, Y, and Z. Berapa? R, A, C, X. What is our R, A, C, X? Lima. Lima, yes. positive lah. Sebab pointing to the positive X. So, lima, I. What is our Y? How about Y? Ada tak Y? Y tak ada. Tak ada. Z? Z must be 2 2 So tambah 2J So that is our RAC Okay Then F1 pula So F1 in terms of vector component It must be K okay. 800 J sini Betul? Eh sorry this is K 800J kan? F1 Is that clear? 800J RAC sama dengan 5I plus 2K F1 sama dengan 800J Dan kita crosskan dia Kita akan dapat MA1 sama dengan 5I tambah 2K Cross with 800J So what is our answer? First adalah kita cross MI to J dulu. Okay. 5 darab 800 berapa? 4000 K. 4000. 4000 K. Positif atau negatif? Positif lah. Positif lah. Bila kita buat dia punya rules. Okay. Positif kat sini. So I cross J must be positive key. So put as positive key kat sini lah. And then 2K cross with J pula. 2 darab 800, 1600. K cross J. K cross J. Mana J? Dia negative I. Negative I. So negative kat sini. I. Okay. So our MA1 sama dengan negatif 1600 newton meter I tambah 4,000. Newton meter K. Okay. So, dari sawah, first moment of force 1. Okay, moment 2 pula melibatkan F2. So, moment MA2 sama dengan R2 cross with F2. So, R2 kita berapa? From A. From A to point C again. Betul? Sebab dia share same point. So, sama RAC juga kita akan ambil. Which is 5I tambah 2K. How about F2? So F2 kita akan ambil. In terms of vector component kita akan dapat. Apa dia? Dia bagi dalam bentuk koordinat. Koordinat method. Dan kita boleh dapatkan dia in terms of uh, vector component. Which is lambda 2 Lambda F two times with F two, okay? So what is our lambda F two? Lambda F two kita in terms of uh, dx over dn. So dx over d i tambah dy over dj tambah dz over d k lambda f two. So dx kita berapa? What is dx? Dx untuk F2? 3. 3. Positif kan? Dy berapa? Negatif? 4. Negatif 4. And dz sama dengan? Kosong. So dapatkan resultant d must be? 5 sini. So lambda F2 dia must be? 3 per 5i tolak 5, sorry, tolak 4 per 5j. Okay, so dari sebelah ni. So, F2, in terms of vector component, kita akan dapat 3 per 5 F2i tolak 4 per 5 F2j. Okay, so dari sebelah. So, kenapa DZU kosong? DZ kosong sebab dia F2 dia tak pergi ke Z as is. Betul? Dia hanya melibatkan X and Y sahaja. Kan? Untuk F2. This is DX. This is DY. So kat mananya DZ? Tak adalah sebab C ke point ni. Dia hanya melibatkan X and Y component. X and Y plane. XY plane. Dia tak ada dekat Z. Z is zero distance. Kan? Okay, okay. So, F2 adalah yang ni. So, kita akan dapat moment tu. Must be 5i tambah 2k cross with 3 per 5 F2. F2 dia dah bagi kan 2000. So, ini boleh tukar siap set kot. So, berapa? F3 per 5 darab 2000. 3 darab 2, 6000 bahagi 5 eh uh, 3200 kan 1200 i newton i tolak 45 darab 2000 1600 1,600 Newton J. So, kita crosskan dia. Crosskan dia dan kita akan dapat 1,200 Newton I. Yang ni meter ni. Tak apalah. Tolak 1,600 Newton J. Okay. so M2 dia must be berapa? First adalah kita crosskan. 5i cross with 1200i kosong. 5i cross with negative 1200j dia must be 5 darab 1000 8000 negatif or positif ijk so since kita negatif so negatif lah 8000 newton meter k ijk and then this one pula j Sorry, k cross i must be, ke sini, k cross i must be j. k cross i must be j. So, 1200 tambah 2400 newton meter j. And last one, k cross j. k cross j must be i, negative i. So, negative, since this is negative, maksudnya positif lah. Positif, 3000. 200 Newton meter K cross J tadi berapa? I. K cross J. I. Okay. Dan M tu kita sama dengan. Relation balik. So kita akan dapat 3200 Newton meter I. Tambah 2400 Newton meter J. Tolak 8000 Newton meter. Okay. So dia risau. M2. Okey. Clear setakat tu? Then untuk dapatkan MA. This is MA2. MA2. So untuk dapatkan MA. Tambah je lah. So MA kita akan dapat. Negatif 1600 tambah 3200. So kita akan dapat positif. 1600 Newton meter I. Okay, and then uh, J satu je, 2400. 2400 Newton meter J. In last one, 4000 tolak 8000, kita akan dapat tol negatif. 4000 Newton meter K. So, dia ada Answer lah. Okay, clear? Faham tak? <coughs> Faham doktor, just yang rule hand je, right hand rule je. Yang hand rule, right hand rule yang tu sebenarnya uh, yang mana yang konsep ni? Ah, uh, ha -ha. uh, Dia konsep right hand rule ni. Okay, mana saya nak beritahu? Ini, okay. Yang ni sebenarnya ni konsepnya, macam ni dia nak prove yang bahawa kenapa kita perlu R dulu baru F. Okay, kalau kita tengok dekat sini, dekat gambar ni, right hand ruler adalah <coughs> force contoh. Force yang ni daripada 2D kita transfer kepada 3D. Okay, B ke A. So, let's say kita ada line of force F A dekat sini. Kalau untuk 2D, kita akan ambil yang distant, right? Distant yang perpendicular. This one. Okay. Sebab apa? Sebab kita hanya nak dapatkan dia punya rotation of moment which is going to this way. Sama macam ni. Siapa ni? Taufik Syamsi ni. Okay. Uh, apa start anonymity ni? Okey, so sekarang ni uh, Okay, Okey, nak suruh saya conteng eh. <laughs> tak, apa. <laughs> tak apa. Macam ni. Okey, so kita punya arah ni macam ni tau. Kita punya arah. Betul? Kita punya arah macam tu. Aduh. Jap. Okey, kita punya arah moment dia mesti direction macam ni. Bila kita tengok daripada atas, bila kita view from here. From uh, above lah Sebelum so, kita nak ke atas Maksudnya memang dia punya direction ni ke sini lah Untuk 2D kita akan ambil distance Daripada point B yang perpendicular offline kan Okay Sekarang ni untuk 3D Kita tahu moment rotation must be Macam ni Okay Macam ni So untuk fulfill dia punya Apa kita panggil dia punya rules Kita guna right hand rule We must use right hand rule untuk dapatkan dia punya moment Direction must be upward Moment Sebab guna right hand rule Thumb dia mesti ke atas Okay Bila kita tengok View from side Thumb Direction thumb mesti ke atas Alright So untuk dapatkan yang ke atas Okay Kita kena start with uh, Force lah uh, Sorry Start with R lah So untuk 3D punya okay, Kita boleh ambil direct Daripada B ke point A Okay sebab apa? Sebab sebab kita boleh ambil mana-mana D sebenarnya. Mana-mana R. Contoh kalau nak ambil R daripada sini ke sini pun boleh. R sini ke sini pun boleh. Okay. Sama juga R sini ke sini pun boleh. Okay. At the end, moment still akan dapat nilai yang sama. Okay. Dia still akan dapat nilai yang sama. Minta, saya boleh cuba. Okay. So that's why kita akan ambil. Boleh ambil mana-mana point yang di mana radius tu dia mesti daripada point yang kita nak dapatkan moment ke line of force. Maksud line of force maksudnya force. Contoh force dekat sini. This is our line of force lah. Okay, line of force. So boleh ambil mana-mana radius. So dia, kita akan dapat jawapan yang sama. Okay. Tu, sebab tu rules ya. Kita nak kena dapatkan moment tu. Kena guna right hand rule untuk fulfill dia punya criteria Moment mesti ke atas. Kalau contoh kita nak ambil moment. Kalau kita ambil force dulu Kita crosskan force dulu Contoh F cross R ni Maksudnya macam mana? Maksudnya Kita akan dapat moment ni ke bawah Okay macam ni saya lukis And this one lah Okay Okay contoh yang ni kan Contoh yang ni Kalau kita P cross Q P Mana P? P this one Cross with Q Maksudnya apa? Maksudnya rotation of a Moment Bila kita guna right hand rule dia mesti from p to q bila from p to q direction of uh, apa dia punya vector mesti downward mesti downward so direction dia negatif so untuk dapatkan q uh, untuk dapatkan positif dan kita kena dapatkan q cross p betul q cross p baru kita akan dapat direction ke atas tu ni konsep yang vector cross product lah using right hand rule Okay. Okay, sama macam ni nampak? Dia bagi tahu. The cross product operation is often used in 3D domain. Alright, use any position of vector R measured from point O to any point of the line of action of the first F. Result will be the same. Okay, result will be the same. Kita akan dapat jawapan yang sama. Okay. Untuk next topic nanti, kita akan tengok petang ni, kita akan tengok moment about axis. Axis moment yang mana? This is our axis moment. Nampak? Sekarang ni kita dapatkan point dulu moment about point dulu. Then next class nanti petang ni kita akan tengok moment about exist pula macam mana Okey? Faham. Ada soalan lagi nak tanya? Tak ada? So, kalau tak ada saya rasa kita stop dekat sini. Uh, since petang ni kita akan masuk moment about exist which is kita juga cover. Uh, that this topic dalam topik yang exist. Okay? Boleh? Semua faham? Any question? Nak tanya? Tak ada eh? So, kalau tak ada, then uh, petang ni macam biasa pukul 2 start dengan video. Please, tengok dulu video sebab kalau tak tengok video selalu untuk saya untuk kita buat tutorial, kita akan saya nak repeat balik kan. So tengok balik video pukul 2 sebab video yang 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 exist tu sebenarnya video yang saya lepas punya. Okey sama je sebenarnya. Yang tu yang lecture yang selepas punya student perdana. Okey. So boleh tengok moment about exist then pukul 3 jam 3 petang kita start balik dengan uh, tutorial on that topic. Boleh? Boleh atau boleh. Okay, good. So, so I think that's all untuk tengah hari ni. Dan uh, jumpa petang ni pula lah. Pukul 3. Okay? Alright thank you. Alright, thank you very much. You can leave now. Okay, Dr. Terima yes, kasih, Dr. Pukul 3, Dr. Pukul 2, eh. Pukul 3, pukul 2 tengok video. Okay, okay, ha. okay bye. Okay, okay masih. masih. Alright sama. Alright. Terima kasih.